Masalah yang sering berlaku dalam masyarakat Melayu ketika melakukan ibadah korban ialah memberi upah daging ataupun mana-mana bahagian korban kepada tukang semelih dan tukang lapah. Tukang semelih, tukang lapah diambil bahagian daging ataupun bahagian tulang sebagai upah. Hukum dia haram dan berdosa. Tuan-tuan, bukalah kitab fiqh empat mazhab, kitab fiqh besar ataupun kecil, sebut haram lah kau. Dalam kitab fiqh al-islami wa adillatu, Syekh Wahbah Zuhaili dia tulis berkait dengan ibadah korban ini, haram memberi upah daripada bahagian korban kepada yang menyembelih dan melapah walau dengan sehelai bulu. Atas nama upah, hukum dia haram kerana dikira seolah-olah menjual beli, berjual beli daging korban. Daging korban haram jual beli sebelum milik. Selepas milik, boleh jual beli. Selepas milik pada orang yang terima. Ha, kita masuk bahagian korban. Kemudian lembu tu dah semelih, dah lapah, bagi 7 tumpuk, dapat bahagian kita. Kita pun sedekah pada orang 1/3 orang fakir. Maka orang fakir tu dah milik daging. Kalau dia nak jual, harus hukum dia. Kalau kita bagi upah pada orang yang menyembelih dan melapah, makna dia macam jual beli ya. Kawan tu bagi tenaga. Dia bagi tenaga dia, modal dia, tenaga dia. Dia semelih, dia lapah, kita bayar tenaga tu, tenaga tu dengan daging korban. Dia panggil sistem barter, pertukaran atas keredaan, macam jual beli. Sabit dengan hadis sahih riwayat daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kata Sayyidina Ali bin Abi Talib dalam hadis, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali sebut, satu hari Rasulullah wakil pada aku dan para sahabat yang lain, an aquma ala muzbih, untuk mendiri ataupun menguruskan korban unta Nabi. Nabi buat korban banyak kali. Kalau Nabi buat korban kibas, Nabi sembelih sendiri. Ada waktu Nabi buat korban unta. Lalu korban unta ni Nabi wakil pada Sayyidina Ali dan beberapa sahabat untuk urus. Maka Sayyidina Ali kata, bila kami yang urus unta korban Nabi ni, wa alla nu'tiya min syai'in wa nahnu nu'ti min indina aw kama qal, kami tidak beri kepada yang menyembelih dan melapah itu sedikit pun daripada bahagian korban, akan tetapi kami beri kepada mereka apa yang ada di sisi kami. Maksud tak terkait dengan binatang korban. Yang kami bagi upah, apa hak duduk dalam poket kami, apa yang jadi harta kami, kami bagi kepada dia. Tak sabit dengan datang korban. Sabit dengan hadis sahih ni, ulama' sepakat kata, tidak boleh beri upah daripada bahagian korban pada yang mengurus, yang menyembelih, yang melapah. Tak boleh. Haram dan berdosa. Tapi ustaz, kalau nak bagi juga, boleh bagi pada orang yang menyembelih dan melapah, tapi atas nama sedekah ataupun hadiah. Orang tukang sembelih tu fakir miskin, dia layak terima daging korban kerana dia fakir miskin. Ataupun dia tukang sembelih, dia bukan miskin, dia kaya Zaid, kontraktor, duit berlambak. Boleh dapat tak kan? Boleh. Atas nama hadiah. Ataupun tukang sembelih itu dia tuan korban, dia layak dapat 1/3 daripada bahagian daging. Ha, atas nama sedekah, atas nama hadiah, ataupun dia tuan korban, baru dia layak dapat. Atas nama apa? Tidak boleh. Ha, tolong jaga masalah ni, tuan-tuan muslimat.